ke jalan menuju air terjun Pada Luar yang terletak di kawasan Aceh. Tukar anda. Ni kejap akan ikut pin. Depi ya kan? Depi baju. Yo, mana? Okey, nah kita. Ada mana buka tepi ni yo? Ha? Ada mana buka tepi ni? Dia buat aja buat. Mana mana? Mana pergi? Mana pergi yo? Ayo, orang betul. Ha, halipah dekat tepi. Bulu apa eh? Ya, boleh tak jam betul. Bila dua dia. Angin aku pegang.